Han, sekarang ni aku punya, I mean aku time tidur aku selalu pakai mask. Sekarang aku tak letak, tak nak pakai mask saja. Kau tidak pakai mask? Alien masih terkumpul boy. Dalam mask. Biji roaming ni. Kena lah. Lelek je saya. Habis tadi kau pergi bila pun pakai mask lah? Aku keluar lagi. Aku keluar bilik pakai mask. Dah, biji dek, biji dek. Nice one lalu. Oh shit. Smoke. Baru kini saya beru. Rekri saya beru. Mak tai siya, what the fuck siya. Mana? Si, tengok ada camp kat garage lah. Ada, sekejap. Catwalk ada orang. Bedroom. Bakery. Bedroom tak ada, bedroom ada camp. Bottom red. Going up. Ni sini ni guys. Aku jaga atas kau. Jangan masuk tak. Yang sini je maybe top stairs. Bottom bedroom mana tu? Oh, Valkyrie kat side lah Syah. Nice. Aku hujung sekejap. Ini macam ni mati pula. Construct. Sama naik head. Sial. Kat sini Big room aku tak boleh nampak lah. Camp terbalik mate. Oh ada. Dah. I holding big room camp. CCTV clear tak? Pada camp eh? Tak ada. Alamak. I got your flank eh. Alah, tangga lah. Babi lah ni game. Tangga crouching. Nice. Jaga rotation. Tepat bilik. Tengah pening kepala je. Sebenarnya kalau nak pergi bapak aku punya klinik tu dekat William Glen, ramai orang juga. Ada siul lah. Singapore kena bantai je. Singapore kena bantai. Kau nak tengok JDT punya baju baru? Siap dan cantik. Form katak. Form apa? Ya, Singapore ada match. Ada 20. Oh. Nampak mat. Berapa? 7-0 mat dekat dengan Vietnam. Dengan siapa? Vietnam. Tapi Singapore kesian sah. Dia 11 players playing. Habis 3-1. 2 goalkeeper. Tak ada? Kesian sah. Covid dan injured. Kau nak lawan Vietnam memang tak ada chance. So dalam main group Vietnam dan Thailand sah semua kan. Pasal kau jangan main Vietnam every morning world, bukan 2.4 km tau, 5 km mak dorang lari. Tu tak penat sah. Aku ada camp kat camp. Hello. Hai. Season nak habis besok. Hai. Season baru dah reveal weh. Tu kereta baru aku nak beli mat. Aku rasa aku nak beli je punya battle pass. Azami. Kebok tak ada orang. Season tu baru nak reveal. Ha? Season habis bila? Not sure. Dia tak bilang. Weeks after battle pass habis. Battle pass dah habis kan? Dah lagi 2 hari. Oh, no. I think. What the fuck? Mana tu? Hello?
main Ivana baik. Oh lucky sel poki mah. Lele. Satu kewo eh. Dok kewo. Wait. Ha? Scam mate, scam. What the fuck? Ai. What the fuck? Kau nampak? Nampak je. Kena scam mate. Eh, sibe dok. Dah lupa kari pasal. Ah, yes. Bukan baik sih, man. Ah, tak tahu nak masuk mana. Ya, aku tadi di mana, Cak, Cak? Kau tak ada orang, kan? Ah, ada, ada. Satu. Oh. Ada satu bottom ni, Dik. Salah. Kewok, kewok dua. Lawan. Nice. Tadi perform saya baru. Ingat tak boleh saya. Boleh masuk saya is. Ya, yeah, aku nak bunuh budak ni. Yep. Dekat close. Tunggu eh. Tak nak ambil diffuser ni twist tak ambil eh. Bang. Bandit. Aziz, bandit kat corner close left. Kat pintu tu. Ah, yes, there. Tak boleh lah. You have located a bomb. Cuma dia camp just get construct lah. Kau ni camp Aris. 20-20 eh, 10 second. Babi lah siap, mate. Budu, P-Boy. Eh, dia orang nak masuk tak? Dia pun! Eh, budu! Allah. Tak perlu, tak perlu, mate. Dia butuh Jager, baik ni. Sorry, sorry. Bisa lah. Dah kerjut hal aku. Baik, baik, baik. Pilih, pilih cepat, pilih cepat, pilih cepat. Eh, that time kau pergi klinik 7 star tu berapa lama? I mean, berapa, pukul berapa? Aku bodoh sikit lah, aku pergi pukul 11. Eh, 10, 10. Nama dia pasal aku search, aku search 7 star klinik. Tahu kan? Aku Emirati Family Mart eh? Family Mart eh? Emirati Family Mart. Selalu ada kan? Macam kedai India, kedai India pula. Bukan Family family Clinic eh? Kau rasa klinik lah? My Family Clinic lah. Kau tahu selalu ada macam saya Family Mart tu. Oh, dia, dia on eh, dia open for 8:30. Korang kalau tahu, Emirati dulu ada klinik kan? Oh, dia pindah. Ada ye ke? Eh, tak, bandit. Nah. Boleh lah, Syah. Aku naik satu bus je, Syah ni. Malah aku nak jalan. Naik bus je, fuck it. Naik je. Kau masuk kan? I got COVID, motherfuckers. Kau jangan jadi bus driver pun keluar. Seatas kita tahu kena akulah, Syah. Dia cakap, kena COVID. Kena COVID. Dia jalan ke rumah paling sulit. Dorang, dorang cancel OP eh. Dia tak sakit semangat. Siva pun sel, babi. Crash, crash. Tahu lah aku tak guna sebaik. No ni nigger ajak. Bunuh ajak. Imat lah. Aku disrupt, aku disrupt je. Mana tu nigger? Inside eh? I mean. Eh, dah masuk, dah masuk. Stop. Oh, tu dia. Aku pergi belakang dia, aku pergi dia free, dope. Ada, ada. Nice, ada. Ui, babi. Ya Allah, aku ambil pistol. Aku inside. Bodoh aku.
Follow me, you located a bomb. Go for the plan, nigga. Motorbike. Eh, plan dia. Wih, bendy. Kau blue, bendy blue. Ya, macam mana shot dia keluar? Oh, wait, Bay! Oh my god, oh my god. We got sight, my nigga. Oh my nigga. My ini keyboard macam ni. Nigga, jeez. Ya, aku tak perform. Lelek, Nabil. Kau tadi wasted your formness. Eh, formness eh. You wasted your formness on the first game. Omnis. Diam. Omelette. Very cute lah, sial. Oh my god. Cute so much. Eh, kau tahu Thursday ajak. Apa? Kau tahu Thursday ajak dia gini lah, dah. Bowling. Betul lah, Wavy. Apa lah? Sorry lah. Wavy, dah kerja Wavy? Belum. Kerja lah, Jack. Aku dah kerja kat rumah aku ni. Mesat sekaki aku kasi 50. Hoho, tapi nanti kena pakai kubik. Haa. Okey apa? Dapat skip sekolah. 50 sebab dia risky tau. Protect the bombs. Extra tebal lah siapa pakai mas. Allahuakbar. Allah. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi. Sorry aku terbising sah. Sorry Nabil, kita bikin heavy lah dulu. Cik ni heavy. Cepat! Bullet! I'm out! Gotta reload! Arsenal akan menang. Arsenal akan menang. Ewa. Arsenal lawan siapa? Chelsea. Baik! Siapa ya lawan? Bendik eh, no. Aku eh? Besok. Oh, main catwalk je. Oh, baik ya. Is kata Arsenal catwalk. Arsenal lawan Brentford. Boleh tak? Boleh menang tak? Kau rasa? Remember tu tukar ni baik? Jom chat. Why? Kan aku cakap kita dah bising. Woi, waduh, finger shot. Oh my god. In memo belum tahu. Oh no. Okay, nice. It's been breach. I got cam lah. Luar sisi tak ada orang eh, by the way. I got cam. Garage tak ada eh? Garage. Got. Got cam. Bukan got orang eh. Okay, boleh. Fuck you lah, bitch. Nah, bitch. Dah bitch. Aku tengok window opposite. Yeah, there's no one. Bapa aku bilang kau. Aku di sifon ni. Kau dah masuk. Yeah. Hola. In stock got someone, stop. Apa bilang aku je, Razi? Yep. No one. Oh. Still tak ada orang. I got CC window tu. Yeah, semua main bridge lah. That side. Yep. What the fuck? Apa lancau? Stop eh. Lucky sia, lucky. Okay. Kita yeah. Aku. Tangga relax. Hold it. Wei, shut up. What the fuck? Yeah, rotate. Get the heal. Orang kat distance eh. What the fuck? Sofia button dia. Tangga. Come on boys. Main bawah. Alright. Trap saja. Mesti load up. Hari ini, basit. Eh, aku pergi baring kejar kalau apa-apa.
Okay. Sekarang ni kan. So, tadi tu dia battery weak jap. Tak berapa. Sekarang ni Danzo dengan sekarang ni Danzo dengan M cakap nak on, tapi tak on mat dulu. Wavy yang masuk dulu. Baik Wavy. Ya saya. Tadi tu aku bosan sama Warzone dengan bukan abang ni ah, abang saya bosan tapi Warzone tadi tu aku main macam bosan sikit. Aku main dengan dia habis aku cakap aku nak off. Allahu Akbar. Ustaz. Masuk. Auto abang, auto. Abang dia main dia tengah stream sekarang. Dia tengah main dengan you doh, abang pro. Tak, dia tak. Sekarang tengah main dengan randoms. Dia ajar randoms dalam stream dia. Yolah, Jack. Dia stream. Aku tengok dia punya TikTok ni. Semua abang-abang macam abang-abang Warzone Pro yang tengok. Dia selalu main dengan abang-abang Warzone Pro. Tapi hari ni dia main dengan budak-budak random. Dia belum main aku kan. Aku Allah, siapa pula main. Okay, jap. Kalau aku baring jap kalau apa-apa impact. Okay. Siapa tu? Eh, stop it sah ni castle. What the fuck, man? Aku buka je sah. Ya ampun sah. Eh, dia rushing in pass lah jaga. Eh, pass tak reinforce eh. Kisah off eh. Ni castle lah. Tak kasi kita keluar. Ya, yeah, I'm getting hit. Ah, shit. I might be dead. Dah. Tak boleh. Eli! Tengok, they in pass bro, what the fuck? That scared the shit out of me, man. Tunnel eh? No. Not sure. Red stairs tadi ada eh, main. Aku dengan satu dekat aku masih. Kat atas. One down, Ash did. Nice, yeah, there's one more on me. Tunnel. Eh, Razi, kau tak masuk side sah. Eh, skip dia tak mati eh. Allah. Semua dah cancel dek. Eh, okay, guys, sabar. Kitchen kau boleh C4. Ada dua in kitchen. Apa lah ni? Ah. Dari C4 eh, Mike. Lain masuk. Kill, bunuh, kawasan. Stop kan? Siap, tak apa. Kitchen ada dua, Mike. Kitchen. Kitchen head. Blue? Satu blue eh. Jaga blue. Holding angle from head to blue. Jaga eh, tu kitchen head open. Bro, narik. Tangga. Ya, aku tak boleh saya aku trap baik. Ya, blue. Aku trap baik. Woi, putang ni nama mana sia? Le. Aku nampak dia sia. Blue eh. Team blue. Team. Kalau di rotate aku ada camp. Dah. Ada dah. Nice. Last team blue. Asal je ping? Ada. Ada orang ke kat dia ping ke? Not sure. Tak ada camp group. Oh, droning. Droning inside, not sure where. Blue bro, aku dengar blue. Ya. 10 seconds left. 5 seconds left. Nice one, boy. Come on. Lagi. Cepat masuk, Ira. Cepat masuk. Come on, baby. Come on. Baby, kalau stick kan? Cerita lah. Kalau dia stick one, dia nak biarkan. Tak ada, Riz. Sekarang kau support apa ni, ha? Kau support dorang eh, kau hajang kau. Apa asal? What'll happen? Telur. Eh, dorang jaga bedroom. Apa?
Sekejap eh. Toilet, pergi toilet. Cuba eh. Aku jadi back rumah je dengan Nabil. Dah hack test ni rabat ke? Hack test apa? Ni team yang satu random ni. Oh, hack test. Kau tengok nanti castle. Ya, aku bilang dia. Eh, castle, can you join castle? Like castle last minute, thanks. Secure the bombs. Kena bilang dia. Ni kalau dia castle kan, sekarang aku jab muka dia, bodoh. Aku team kill dia sah, serious man. Kalau tak ada team kill dengan pisau kan, nanti kalau dia castle aku bolehkan lah, mat. Apa jaya biru? Eh, lain macam. Bawa ni siapa letak ni? Lain macam eh? 10 seconds left. Korang yang letak? Ke random? Random, random. Ke kau? Main korang. Ready, ready. Ya Allah. Tahu tak? Oh, ada Zofia Twitch. Mana tu? Dia siapa dulu ni? Ella kau kat stage eh? Tak. Oh. Hai someone, what the fuck? Lah lah, Sajek. Baru buka eh main wall. Oh shit. Nampaknya dia tak rasa. Ya, yo, kenapa? Tengah tu game. Ah. Oh. Sel. Tak tanya je. Dah masuk, dah masuk. Utang dah masuk. Boy. Rakyat lu TV kill. Dah masuk mana inside? Satu botol dia, satu botol dia. Babi ya. Tadi kat sini anjing. Mana tu? Fuck lah di sini. Lufia botol dia. Belakang kanan, belakang. Tidak lah. Mat! Tak nak mati, boy! Dari ni daripada tadi, Mat. Aku sumpah, Mat. Dari tadi, Mat. Aku siap nasib sini. Oh my god. Ini keyboard, Jack. Oh my god. Babi ya ni kasut. Dia kasut sebarang lah, Isha. Eh, message to Wavy. We need him, man. Road to bronze. Aku dah bronze, Mat. Report je sekejap lah. Oi, for griefing. Uyo. Rengket, turun rengket. Guys, aku dah boleh rasa makanan guys. Jira, tak betul eh? Kau tak betul eh? Hmm? Abil, tengok sikit kucing kau tak belanja pun siapa kucing. Kucing? Nak tak kucing kau? Haa, tu. Bik. Eh, tak invite pun, tak invite. Eh, kau lihat anjing, bodoh, b-boy. Aku tengok kita punya lobby rank ni kan. Macam-macam rank ada, Mat. Dengan copper tak ada. Ah, copper, black, diamond, champion. Soon. Allah. Soon apa? Copper. Soon copper. Allah. Soon diamond champion, Mat. Macam, Mat. Eh, tak betul. Siapa main dari? Lacazette, Smithrow, Odegaard, Saka, Shaka. Saka, Fatih, Terni, Gabriel. Mak, Wavy kalau join kan, kau pun kita semua kalah. Grow. Pilih je ni. Stop my blood. Stop my blood, sibut.
Eh, Azami dia punya tu apa sah? Azami anak siapa? Dia punya ni kan. Aku pun nak tahu mai. Kunai. Kunai dia ni, dia boleh distract hard breacher. Kalau let's say macam bukan, dia bukan bodoh. Kan. Dia boleh transform jadi attacker. Kau tengok kan, kau tengok Naruto kan. Seriously. Naruto boleh jadi anjing. Yang apa yang tu? Bukan Akamaru lah. Apa dia? Dia ni dah kenapa kena rasuk? Jimat Hamlau. Eh, sorry. Eh. British accent. Akamaru. Jam. Sorry. Azami. Haris, British punya rap tu nama apa lah? Like macam dia punya song type. UK Drill lah. Drill. UK Drill eh. Sorry ya, Mat. Tu. Yes, fight dorang lagi. Kamu tak tahu lah. Kalau mana cibari, dia jana pabuto. Hari dan jana. Dia jana apa? If you my bro, if you fall asleep around me, I'm laying that meat on the lips with a mat. Yeah. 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 Kau buka Dave, Clash by Dave feat Stormzy. Tak bang, saya nak buat ni je bang. Sorry, nanti lah. Skyscraper tu je. Baik. Jordan 4, so Jordan 1. Rolex is more than 1. Millimeter 4E1. Lagu ni not bad, Matt. Lagu apa? Nanti kau tengok story aku. Jordan 4, so Jordan 1. Rolex has got more than 1. My AP was 31. Got them baby screen. Rasi kena COVID. Siapa boleh main Twitch ke Maverick ke? Jangan macam John, jangan macam nari amat punya berbeza.